Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Raya Aidilfitri, kawan-kawan semua. Okey, sekarang kita berada di atas puncak Bukit Gulau, Sik Kedah. Okey, jom kita tengok kawasan persekitaran pondok yang dibina oleh Abang Din. Jom kita saksikan sama-sama ya. Pasal tadi tengok. Hei, dok. Ya, memang. Tak tahu. Makan dengan nasi. Tak boleh hak kau ni. Saya kena makan dengan nasi. Tapi kalau makan jauh belajar. Tidak. Mak. Ya. Ini namanya pokok serai. Serai biasa. Ini pokok namanya pokok senduduk. Ya, anak-anak ini namanya pokok senduduk. Kat rumah kita pokok senduduk warna putih ya. Ini pokok jerit burung. Rumah Atuk Esau dulu kat pokok dia ada. Lepas tu mak suruh ayah tebang, dah mati dah. Okey, ini pokok kunyit. Tengok bukan kunyit, kunyit. Ini pokok kunyit ya. Tengok dekat-dekat sikit. Jangan dekat sikit kamera main sini. Oh, salah kunyit. Marah-marah. Ini nama pokok temu. Temu apa? Yang makan di sana. Oh, temu, temu lawak ke? Oh, temu lawak. Ah, okey okey okey. Okey, ni pokok juga ni pokok apa ni? Ah, ni pokok lima kasturi ya. Yang cicah burang dengan belacan tu, yang cabai tu kan. Sambal sambal penyet boleh. Ha tahu. Ah, ni pokok ni tak berbaja. Pangahan tak berbaja. Tengok. Tengok dengar ni. Asyik jugur je baja tak ubo. Ha dah mampu dah. Pasal ni. Okey, ini tengok ni pokok durian. Ya, ya, kameraman, kameraman jangan lupa tengok tu, rakam. Ini pokok durian. Pokok durian tanam tak berbaja. Ini pokok durian tak berbaja. Yang kacau. Eh, sabuk aku. Okey, tengok ni, tengok ni. Sebelah sini. Ini ada buah belakang. Tengok tu. Ayah duduk ni lah. Eh. Nampak orang. Ha. Nampak. Hasil dia tengok ni malu. Hai. Okey. Boleh duduk sini. Ha, sini tengah duduk berehat ya. Alah, makcik ya. Bila ayah nasihat ni. Ayah. Eh, teh kau. Apa kau? Mama Cik Yah lawak tu lah. Ada tidur. Mama sini kameraman. Payah sangat nak tu. Ini tak kata bawa kata Pak Nga oblik apa bas bas pengangkutan. Okey. Okey. Tengok mak ni cantik tak? Cantik tak mak? Dah masih. Abang, oh sini cantik sini cantik. Abang sini. Abang sini, bang. Jangan suruh busuk. Okey, ni pondok yang Pak Ngah buat tu. Dia buat ada dia okey. Okey, ni saya dah buat dah video untuk pembinaan pondok daripada tiang batang sampai dah siap. Sekarang ni kita boleh lihatlah. Ha ni pondok. Pondok apa ni? Pondok buluh. Ada toncik kat atas apa tu? Ha, macam rumah Johor sikit tapi bukan Johor lah ya. Ini kat Kedah. Atas Bukit Gulau, sik. Okey. Masih masih masih. Pusing kereta ni. Okey, sini kita sekarang ni berada di kawasan bukit ya. Sekarang kita berada di kawasan bukit. Bukit apa tu ni? Kawasan namanya Gulau. Pak Ngah tu maknanya abang saya lah. Abang Din. Amat tuju Din. Dia beli, bukan dia beli lah. Dia buat pondok kat sini. Jadi bila dia time 88 dia akan mari rehat sini lah. Hari ni sebab hari ni hari raya Aidilfitri hari yang ketiga. Kami sekeluarga, saya, suami saya, anak lelaki saya, anak bapa saya datang. Cuba melihatlah. Tapi saya sibuk tu. Okey, pergi tengok kawasan ni lah ya. Kawasan. Pusing-pusing-pusing. Sini. Ni. Kawasan Bukit. Bukit Usau. Sebuah bukit sana. Mungkin sepadan Thailand lah ya. Ni kita dalam negeri Kedah, negara Malaysia.
sana sana mungkin dah masuk ke Eropah, negara tak pak agang in negara Thailand. Okey, ha, okey, kawasan penduduk sini cakap dia dia ada pelik sikitlah, sikit ada bunyi logat Siam sikit, Thailand sikit. Jadi kita tak kisah sebab dia dah mungkin dia bercampur dengan orang Thailand. Dia ucap dekat kita lah, ya. Okey. Oh, ni, sini. Tengok ke jalan abang. Tepilah, sibuk. Okey, tengok ni. Okey, jalan ni kan, jalan ni nak menuju ke tu arah jalan ke bawah, turun bukit. Sebab kali ni kita di puncak bukit. Lepas tu kita akan turun ke bawah lah. Kalau kita turun bukit, kita sampai bawah. Okey? Kereta yang kami naik kita ni tu ada di bawah. Kami naik dengan apa tu lah. Ni nampak ni. Awak sini. Kami naik dengan kereta ni lah. Kereta Pajero Pak Ngah ni kan. Kereta Pajero dalam bracketnya seri sekolah. Okey? Dia angkut road trip. Saya kena trip pertama lah. Okay. Lady first. Okey, berapa banyak dah? 7. Oh, banyak lagi. Okey. Okey, sekian laporan daripada saya, ya. Cuba cik putih ronak, ya. Lain kali kita sambung lagi, ya. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan kat lagi, mana lagi. Okey, see you next video. Bye-bye.